sebentar. Skor 2-2. Gol 1. Talinya jadi tuh dah. Dia noh. 5 kali tadi itu. Enggak jadi itu. Ada 2 kali. 2-0. 3-0. Tiga, cuma tipe jago. Empat. Empat lima. Lima lima. Enam lima. Enam enam. Enam tujuh. Apa enam? Sembilan enam. Sembilan enam.
79. Delapan sembilan. Sepuluh lapan. Game.